Assalamualaikum dan salam sejahtera. Perlawanan minggu pertama saingan Liga Super 2022 yang membabitkan pasukan PJ City FC menentang Melaka United telah dijadualkan pada semalam. Ketua Jurulatih Harimau Malaya Kin Pan Gun telah hadir bagi menyaksikan perlawanan pembukaan tersebut di Stadium MPPJ Kelana Jaya. Kin Pan Gun kelihatan hadir menyaksikan perlawanan itu bersama-sama dua orang penolong jurulatihnya, iaitu Pau Marti Vicente dan E. Ila Weresen. Barisan kejurulatihan Harimau Malaya ini dilihat sudah mengorak langkah dengan lebih awal bagi mengintai pemain-pemain berpotensi yang bakal dipanggil untuk membarisi skuad kebangsaan kelak. Dalam perlawanan semalam, PJ City selaku tuan rumah berjaya mengutip 3 mata penuh hasil jaringan tunggal oleh S. Kumarahan pada minit ke-43 permainan. S. Kumarahan berjaya menjaringkan gol menerusi half volley yang cantik menewaskan penjaga gol Melaka United, Nur Azlan Razali. Kombinasi pemain lokal yang dipertaruhkan PJ City di bahagian serangan menerusi Darren Lock, Mahali Jusali dan S. Kumarahan membuahkan hasil apabila trio ini beberapa kali berjaya menembusi benteng pertahanan Melaka United. Sementara Melaka United yang dibarisi 5 pemain import dilihat masih mencari keserasian dan mencorakkan gaya permainan tersendiri. Walaupun bintang-bintang hebat seperti Ifadayo, Sonny Nordi dan Adriano berisi bahagian serangan, namun Melaka United masih sukar untuk menembusi gawang PJ City FC. Sekian, terima kasih. Teruskan bersama saluran YouTube Awang Studio untuk perkembangan terkini bola sepak Malaysia. Jumpa lagi di video akan datang. Salam hormat dan Assalamualaikum.